Okey, sekali lagi saya nak bagi tahu Blastermania tidak menjual P1. Okey, tidak menjual P1 ah. Kenapa? P1 adalah blaster yang menggunakan gas. Kita tak menjual yang menggunakan gas-gas sebab dah macam kategori airsoft. That's why kita tak menjualnya. Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blastermania. Alright, so hari ini ada topik yang agak menarik yang di mana Sean dapati semasa Sean menjawab soalan-soalan yang ditujukan khas kepada kami di channel YouTube kami. So ini antara soalan-soalan yang biasalah akan dapat macam ni, akan dapat banyak soalan setiap hari daripada fans-fans mahupun yang dah subscribe ataupun yang belum subscribe. So memang macam-macam lah soalan ditujukan di sini dan ada masa saja Sean akan jawabkan semuanya di situ. Yang dah jawab tu biasa saya akan bagi satu love lah. Ataupun kalau yang dah jawab tetapi tak bagi love tu mungkin sebab soalan dia tu saya tak berapa suka. Maybe dia menggunakan ayat yang sensitif ataupun apalah. Tetapi daripada banyak-banyak soalan tu, tiba-tiba ini Bad Ronin. Ini saya rasa saya kenal siapa ni. Kalau anda baca di sini, dia adalah cakap, "Sorry, just asking. You didn't sell Kublai P1 because this is a gas blowback. It's against Blastermania regulation, but this one is also GBB. Why you sell this model but not P1?" Soalan dia di sini, dia bertanya lah. Tengok ini baguslah, ada manners. Dia cakap, sorry. Dia saja nak tanya. Sebab soalan ini sebenarnya ditujukan dalam soalan, dalam posting ataupun video yang berkenaan dengan pre-order MST TTI tu. So dia tanya, sebelum ini Blastermania memang tak menjual apa-apa blaster lah yang menggunakan gas, seperti yang anda lihat di permulaan video kali ni kan. Memang kita tak jual sebab kita nak jaga community gel blaster di Malaysia. Tetapi kenapa tiba-tiba pula jual MST yang ni? Ha, macam tu lah soalan dia ni. Kalau dah jual yang tu, yang dikonsider sebagai GBB, so kenapa tak jual P1? Macam ni lah soalan dia. Alright, untuk menjawab soalan dia ni, jom kita lihat slide yang seterusnya. Dah macam cikgu pula ya, dalam kelas ke apa, lecturer ke. Kita main PowerPoint sikit, kita main slide pula. Okay, untuk menjawab soalan Bad Ronin, so anda tengoklah ha. So ini adalah secara ringkas evolusi manusia daripada apa yang kita percaya, maybe ada yang tak percaya. So daripada peruk ke monyet ke apa, kita berubah, kita evolusi sejak beratus berjuta tahun. Akhir-akhir kita jadilah macam sekarang ni. Okay, so di sini Sean nak bagi tahu jugalah evolusi gel blaster yang berlaku di dunia lah. Walaupun tak banyak negara yang melibatkan diri dalam gel blaster, tetapi inilah evolusi gel blaster setahu Sean lah. Sebab Sean ni bukan lama pun melibatkan diri dalam gel blaster. Memang ada banyak otai yang di luar sana. Memang otai betul lah. Yang baru-baru saja gel blaster masuk, mereka dah menceburi bidang dalam tu. Mungkin banyak juga yang telah terkeluar, dah tak melibatkan diri dalam ni. Tetapi time Sean masuk tu, inilah dia. So kita lihat, ini model SKD ataupun STD M1911. Evolusinya ada lagi yang sebelum ini, artinya dia jauh lagi daripada ni pun ada. Tetapi yang
kita mula daripada sini lah. Kalau Saman Batu punya, kita tak cerita lah ya. Okay. So di sini, kita mengatakan ini adalah top fit. Artinya jawab dia masih tak ada masuk daripada magazine. Dia memang top fit. Dan ini yang jenis handgun ataupun gel blaster jenis handgun. Dan yang ini yang besar lah. So kalau anda lihat kan, dia punya scope ni kan, dia transparent. Sebenarnya penutup dia ni boleh masukkan gel bow. Dan gel bow memang adalah top fit. Artinya daripada atas ni lah, macam paintball lah. So dia dimula daripada ini, dia punya motor pun tak berapa kuat. Dia punya gel bow memang top fit. Lepas tu perlahan-perlahan dia beralih kepada McFit. So model ini adalah Jingming punya J8 ataupun generasi yang ke-8. So mulalah dia ada McFit. Memang lebih realistik daripada TopFit lah. TopFit tak menarik kan. Adalah dia punya McFit. Tetapi McFit ni walaupun dah nampak lebih menarik, tetapi dia punya features daripada shooting, dia tak adalah pula semi, dia cuma ada auto dengan safe sahaja. So that's why tak cukup lagi. So kita terus lagi evolusi. Dan selepas Jingming ni memang ada banyak lah yang dah mula, ada semi, ada auto. Dan evolusi yang kita katakan seterusnya adalah daripada SKD M4SS, yang mana dia bukan sekadar ada semi auto, malah dia ada burst, 3 burst shooting. Artinya sekali anda tekan, dia tembak 3 biji. Tetapi M4SS ni pun memang consider produk yang agak fail lah. Sebab dia ada satu control board lah kita panggil, yang selalu terbakar. So once dia terbakar, dia akan menjadikan seluruh artinya blaster ni tak berfungsi. Dan seterusnya, ini juga daripada Li Hui Chris Factor V2 memang sudah diperbarui. Artinya dia punya chipset lebih bagus, juga mempunyai burst. Artinya tembakan burst tu lah, ada semi, ada auto dan ada burst. Macam tu lah. Daripada yang daripada top fit, dia jadi mag fit. Daripada tak ada semi, dia jadi ada semi, siap ada burst lagi. Tapi dia terus berkembang. Dan seterusnya, dalam masa all the while ni, memang banyak-banyak manufacturer ataupun developer ni, dia memang fokus kepada blaster yang jenis besar. So handgun ni ataupun jenis blaster handgun memang baru-baru sahaja, tak lama lah, yang sudah di upgrade kan ataupun sudah di evolusikan lah. Dah mendapat magazine fit, artinya mag fit. Daripada boleh dapat lah mag fit dia. Walaupun tembakan dia memang agak lemah, tapi macam mana pun daripada top fit macam ni, dia dapatlah mag fit. Macam tu. Dan seterusnya, perkembangan ataupun evolusi daripada gel blaster, daripada semua yang ni, memang dia menggunakan bateri. Artinya dia power dia datang daripada bateri. Dan akhirnya Kublai dia mengeluarkan P1 yang menggunakan gas 134A, gas condition ataupun gas compressor untuk kereta, aircon punya. So inilah revolusi ataupun evolusi lah, bukan revolusi, evolusi daripada gel blaster, daripada bateri sehinggalah gas. Dan selepas itu kita update sikit perkembangan semasa, iaitu ini daripada Little Moons ataupun XYL Little Moon punya ARP9. So kenapa tiba-tiba dia kat sini? Sebab ini merupakan model yang consider first yang ada MOSFET di dalam dia. MOSFET tu dia control tembakan dia secara tepat lah, dia takkan lari-lari. Artinya memang kalau anda semi, dia semi sebiji-sebiji. Kalau anda auto, memang dia auto terus lah. Alright. Dan selepas yang ARP9 ni dikeluarkan pada awal tahun ini, so ini juga antara evolusi yang terus berkembang daripada jenis handgun, blaster jenis handgun yang menggunakan bateri. Ini memang merupakan daripada 3DG, memang merupakan handgun pertama yang ada jenis blowback, yang memang kuasa dia
consider kuat, tetapi banyak masalahnya sehingga kan dia ada V2 version yang kedua. Tetapi 3DG ni dia fokus kepada pasaran Australia. So memang di China, artinya dia tak fokus kepada jualan di China. So memang kita juga susah nak mendapatkan model ini di China. That's why sampai sekarang tak ada. So yang kuning atas ni dia version pertama, yang hitam ini version kedua. Dan seterusnya, artinya akan ada lagi lebih banyak evolusi yang akan berlaku dalam industri gel blaster ini. Dan sambil-sambil kita dah cerita pasal evolusi ni kan, kita tengok pula ni sikit. Nah, negara evolusi gel blaster, artinya negara-negara yang terlibat ataupun terlibat secara aktif dalam gel blaster. Dan memang Malaysia salah satu negara yang terlibat, walaupun aktiviti ini masih dianggap illegal di negara kita, tetapi itulah, memang kita tak boleh dinafikan negara kita ni memang salah satu negara yang aktif di dalam gel blaster yang ni. Alright, kita mulakan dengan China. Memang tak boleh lari, gel blaster memang dibuat semuanya di negara China. Negara China lah negara pengeluar ya untuk gel blaster satu dunia, memang sana. Maybe ada projek kecil-kecil daripada Taiwan, maybe, tak tahu. Indonesia maybe, tak tahu. Tapi yang model-model yang sekarang kita kenal seperti Jingming ke, SKD ke, Bingfen ke, 3DG ke, Kublai ke, LDT ke, siapa-siapalah, semua ni daripada China ya. Okay, so kita menceritakan pasal evolusi. So evolusi yang kalau bateri-bateri tu dah macam dah mula, kita nampak trend dia dah macam mula berubah, dah mula berubah kepada jenis gas. Dan ini adalah evolusi ataupun era yang barulah saya rasa untuk gel blaster, yang kebanyakannya dah mula menghampiri ataupun dah mula menggunakan gas. So Kublai, ini adalah brand Kublai P1 seperti yang anda tahu. So inilah dia permulaan dalam sejarah gel blaster yang merupakan model pertama yang menggunakan gas, iaitu 134A gas compressor aircon. Daripada P1 dijadikan P1S. Bezanya cuma top slide ni dah berubah sikit. Dan daripada P1S, sekarang yang terbaru, yang baru saja dirilis oleh Kublai, iaitu P4 M1911A1 juga yang menggunakan gas. Okay, anda boleh nampak tak? Sebenarnya trend ni dah mula menghampiri kepada penggunaan gas daripada bateri. Alright, dan seterusnya untuk yang gas-gas ni, sebenarnya dia memang dah satu trend. Saya akan tunjukkan lebih banyak selepas ini, iaitu model-model yang baru-baru ni dah mula semakin banyak yang menggunakan gas. Seperti MST, ini MST ya, brand daripada MST, nama dia, nama model Thor. Okay, Thor. So sebenarnya ni warna hitam ni, dia di negara China sendiri sebenarnya illegal menggunakan gas sebenarnya. So dan juga sangat sensitif. That's why yang tadi tu kan, you tengok dia letak merah kan, sebenarnya itu adalah iklan mereka untuk jual. Mereka juga takut sebab sensitivity tu tinggi. That's why mereka tak berani nak letak hitam. Mereka letak gambar warna merah. Sebenarnya dia inilah, ini adalah grenade launcher daripada MST lah, yang dia masukkan peluru satu biji. Grenade launcher lah yang besar punya. Lepas tu dimasukkan gas ke dalam peluru yang tu dan dimasukkan gel ball. Okay. Selain daripada MST, ini Ku Hobbies ni daripada China juga. Dan inilah dia, macam inilah rupa dia punya canister ataupun dia punya granite tu. So inilah lubang-lubang untuk masukkan gel, masukkan gas kat belakang. Dan yang ini adalah granite launcher yang diattachkan pada mana-mana AR ke ataupun blaster anda lah, bahagian bawah tu, rail kat bahagian bawah. Yang Thor tadi tu memang dia bertindak berasingan, artinya dia memang boleh dianggap sebagai sidearm. Yang ini memang kena attach sekali lah, tak ada orang yang bawa macam ni lah ya. Okay, selain daripada tu, LDT,
LDT anda kenal kan? Yang baru-baru sekarang ni LDT ada MP5, yang sebelum ni ada HK416. So dia juga mengeluarkan grenade launcher jenis yang menggunakan gas. Nama ni M203 40mm. Ini adalah nama cartridge dia ni lah. So yang dia punya grenade launcher tu ini, ha, tengok, ini pun memang disebabkan sensitif, mereka tak berani nak letak warna hitam. That's why di cover-coverkan menjadi warna biru hitam macam ni, ha, inilah bentuk dia. Nama model BNT GL06. Nampak tak? Semakin banyak yang beralih kepada gas, daripada bateri ke gas. Dan ini juga adalah model yang consider sudah agak lama tetapi tak popular. Ini jenis Magnum ataupun inilah Weebly and Scott, dan maker dia tiru ke apa tak tahulah design dia. So macam ni, ini juga menggunakan gas. Tengok, siap ada bottle gas di sini, 134A, macam ni bentuk dia, Weebly. Ini pun dah semakin terjadi-jadilah kita panggil. Alright, selain daripada itu, ini yang terbaru lah, consider terbaru, belum launch lagi pun. Nama company Welltec M1911 juga. Ini juga yang menggunakan gas. Ini dia yang sama. Ini tengok, disebabkan sensitif, diorang jadikan dia warna biru macam tu. So anda perhatikan tak? Dah memang beralih kepada gas lah. Tak boleh lari daripada topik yang macam ni dah. Memang dia akan, Kill Blaster ni akan ada battery ataupun power by battery juga. Cuma yang lebih kepada gas-gas ni akan lebih banyak lah pada masa akan datang. Alright, ni juga cool hobby. Selain daripada grenade launcher yang diorang buat, dia juga buat ini consider shotgun casing 12 gauge punya. Tengok, inilah lubang masuk gas tu. Ini tempat masukkan gelbo. Apa yang saya boleh nampak di sini, memang masing-masing macam tengah mengejar trend menggunakan gas yang ni. Masing-masing menggunakan trending ataupun mengejarlah trending yang ni. Artinya semua daripada battery kepada gas. Alright. Dan selepas kita tengok negara China, kita tengok Australia pula. Australia sebenarnya adalah negara kedua paling aktif selepas China. China memang top lah. Sebab di China memang legal untuk main gel blaster. Tetapi mereka ada limitation lah. Limitation. Artinya ada limit. Mereka tak boleh main gel blaster. Boleh main lah. Cuma seller tak boleh jual gel blaster yang sebiji tu dibuat daripada metal. Dan juga sebenarnya gas, dia consider sensitive. Sebab gas ni kan power dia kuat. Dia ada certain peraturan dia ataupun rules dia yang mengatakan tembakan ataupun projektil daripada gel ball tu tak boleh melebihi satu kadar tertentu, iaitu Joe. Kuasa tembakan tu lah Joe. Saya lupa berapa, 1 point something ataupun 2 Joe kalau tak silap saya. So mereka juga teragak-agak lah sebenarnya. So Australia, kita cerita pasal Australia. Australia adalah negara yang kedua paling aktif di dunia, boleh kata macam itulah, berkenaan dengan gel blaster. Kenapa? Kerana ini adalah peta Australia. Sebenarnya Australia dibahagikan kepada consider empat lah, empat bahagian. Nampak tak? Ada Western, Northern, South, dengan ni consider West, East lah, East sebelah ni. So sebenarnya Australia ni dua bahagian ataupun dua nak panggil apa, teritori mereka lah. Gel blaster ni adalah legal. Salah satu adalah Queensland dan salah satu lagi South Australia. Diorang panggil QLD ataupun SA. Yang lain, no. Masih lagi seperti kita, consider illegal. Tetapi memang adalah cara diorang boleh dapatkan barang daripada Queensland dengan South Australia dan main di tempat mereka secara underground. Tetapi disebabkan dua tempat ni, artinya mereka punya kerajaan negeri lah, kita panggil negeri lah, nak mudah faham kan. Kerajaan negeri mereka membenarkan gel blaster sebagai mainan, sebagai toy di sana. So Queensland dengan South Australia.
That's why mereka boleh main secara liga di dua tempat yang ni. Itulah sebab mereka memang berani buka kedai, ada padang permainan yang khas, semua ada. Alright? Dan benda ni memang bukan direka ya, memang betul lah. Dan kalau anda lihat kan yang ni, nampak tak? Yang ni paling handsome ni siapa? Alright, kepada anda semua yang tak kenal lagi siapa Sean, so inilah Sean. Nampak kan? Ini baju yang biasa Sean pakai semasa unboxing. So inilah Taiko-Taiko lah daripada syarikat ataupun inilah main player ataupun key player daripada Taiko di Australia, iaitu Tactical Age. Ini kalau anda selalu tengok video Tactical Age, anda kenal lah dia. So inilah dia ya, yang consider muka dia paling banyak lah di video Tactical Age. Okay, so gambar ini diambil semasa panggil apa lah, perasmian Gelsoft di Sabah. So waktu itulah juga John adalah peluang cicat-cicat dengan mereka sikit pasal industri Gel Blaster ni di sana. So memang banyak info jugalah yang kami adalah berkongsi-kongsi sikit. Okay, yang ni lah, ni. Nah, tapi sebenarnya ini Mr. Gili lah kita panggil, Gili. Gili ni dia adalah marketing khas untuk marketer ataupun marketing mereka. Dan ini adalah international CEO lah, consider CEO international lah yang paling besar. That's why dia membuka pasaran luar negara. Dan ini adalah key player juga, sorry to say lupa nama dia. Alright, so kalau anda lihat kan di Australia, ini adalah model yang first ataupun evolusi yang saya jumpa first di sana, minigun yang menggunakan pressure ataupun nak panggil tekanan udara lah, HPA. Nampak tak tank gas ni besar, sebab minigun ni dia tembak laju dan dia menggunakan gas yang banyak. That's why dia menggunakan tank yang besar. So di situ sebenarnya saya dah boleh nampak evolusi Gel Blaster ni dah semakin ke arah gas, tak lain tak bukan. Dan selepas yang ni memang lebih banyak. Ini XTP GBB pistol siap menggunakan CO2 magazine, bukan sekadar menggunakan gas 134A ataupun R290, bukan juga green gas, siap menggunakan CO2. Nampak tak? Kalau anda perasan apa tu ataupun tak tahu apa tu CO2, CO2 macam ni lah. Dia satu tank kecil macam ni, masukkan dalam magazine dan benda ni consider tutup kat belakang. Dia akan tembuskan canister yang ni, so dia akan membebaskan gas tu. Ini nampak? Kalau anda perhatikan di bawah ni, XTP, Black Hornet, The Shark. So memang banyak model betul lah yang daripada gas. Disebabkan Australia, seperti yang saya kata tadi, QLD dengan SA memang legal. So mereka dah semakin mengikut ke arah evolusi yang sepatutnya. Walaupun memang ada pertikaian juga daripada kerajaan mereka, tetapi masih lagi belum ada syarat-syarat yang betul-betul yang mengatakan apa yang tidak boleh. So mereka terus follow dan menjadi peneraju lah dalam industri Gel Blaster yang ni. Nah, nampak tak? Banyak. Ini semua menggunakan gas ya. Dan sekarang ni kita boleh nampak handgun, memang jenis handgun Gel Blaster, jenis handgun yang banyak. Dan selain daripada handgun, sebenarnya mereka juga ini sample yang dikatakan tengah on the way ke tempat mereka. Selain daripada handgun, memang jenis shotgun juga sudah dibawa masuk ya. Alright, juga menggunakan gas, power by gas. Artinya shell tu sebenarnya sudah di charge dengan gas. Macam itulah alkesanya ya. Alright, di Malaysia pula macam mana? Alright, ini keadaan di Malaysia ya. Malaysia, kalau sesiapa yang baru saja mengikuti channel kami, silalah subscribe kepada channel kami dan teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan Gel Blaster di Malaysia. Dan memang tak lain tak bukan, Gel Blaster masih lagi illegal, haram, kalau bahasa Malaysia nya haram di negara Malaysia. Tetapi memang ada sekumpulan orang yang tengah berusaha untuk
menjadikan ia sebagai satu sukan ekstrim di Malaysia. Tetapi walau bagaimanapun, ia masih lagi belum terjadi sebab mungkin keadaan politik di negara kita dengan keadaan pandemik iaitu virus COVID-19 yang menjadikan segalanya tergendara ataupun tertangguh. So, nantikan sajalah update-update khas daripada kami. So, pastikan anda subscribe kepada channel kami. Dan kalau di Malaysia ni melibatkan banyak negeri kan. So, negeri Sarawak, sorry ya. Walaupun saya kata ni keadaan di Malaysia, tetapi Sarawak memang untuk kami daripada Blastermania memang tak dapat lagi lah nak menjejakkan kaki ke Sarawak. Yang selain daripada tu memang sudah okay. So stay tune. Alright. So keadaan di Malaysia memang saya berani kata kita adalah salah satulah peneraju di negara ini. Yes, walaupun ada banyak otai di luar sana, banyak seller yang maybe lebih power daripada Blastermania, tetapi saya berani kata Blastermania adalah peneraju lah dalam industri gel blaster di Malaysia. Okay, so dah banyak-banyak anda lihat apa yang kita kata evolusi tadi kan. So apa yang kita buat di Malaysia? Alright, so ini dia. Kita terpaksa follow trend. Walaupun sebelum ini memang Sean ya, daripada Blastermania memang tegas. Memang bukan sekadar tegas lah, memang sangat tegas. Kalau tak percaya, tanyalah kepada sesiapa yang pernah message kepada Sean tanya nak beli Kublai P1 sebelum ni yang menggunakan gas. Memang jawapan dia tidak ada. Sean tidak menjual ataupun Blastermania tidak menjual P1 kerana P1 menggunakan gas yang merupai airsoft. Seperti di permulaan video tadi, memang itulah. Sejak 8 bulan ke setahun, 8 bulan lah. Sejak 8 bulan dulu dah tak jual. Dan sehinggakan tadi saya tunjuk soalan daripada Bad Ronin tu, sebab dia tanya kenapa kalau dulu kata P1 tak jual bercanggah dengan apa yang Blastermania buat, tiba-tiba you buat pula STI, Combat Master, yang juga menggunakan gas. Disebabkan evolusi inilah yang Blastermania nampak. Disebabkan kita sebagai peneraju yang kecuali kita tidak menyentuh lagi gel blaster, kita keluar daripada industri yang ni ataupun keluar daripada permainan yang ni, so kita bolehlah terus abaikan. Tapi kalau kita terus menerus ataupun kita terus di dalam industri ni ataupun kita terus duduk di dalam industri yang ni, memang macam mana pun nak tak nak kita terpaksa follow. Kita kena juga follow kepada trend lah. Kalau trend dah ke arah gas, kita terpaksa follow. Melainkan kita panggil apa lah, mengundurkan diri, macam tu lah, tarik diri dah. Kalau kita tak, kita memang kena follow. So ini apa yang kita buat. First kita buat, alright, ini apa yang kita buat di Malaysia. Ini adalah projek yang khas Sean buat ataupun Blastermania buat. 100 unit sahaja untuk batch pertama. Kita nak lihat lah masyarakat ataupun player di Malaysia ni boleh tak terima ke tidak, dan bagaimana mereka bereaksi dengan keadaan ataupun evolusi yang tiba-tiba berubah daripada bateri kepada gas yang ni. So that's why kita tak ambil banyak, kita ambil 100 unit sahaja. Kepada sesiapa yang berminat nak menempah ataupun berminat untuk join kita punya journey ataupun adventure ni ataupun melibatkan diri menjadi sebahagian daripada sejarah evolusi gel blaster yang ni, so ini peluang anda lah. Ada lagi 20 lebih lah saya rasa yang sepatutnya 100 unit, dan sekarang dah tinggal 23 sahaja. Ini adalah PO slot. Kalau siapa yang berminat bolehlah pergi tengok description di bawah video yang ni, dan anda bolehlah menempahkan satu unit di sini. Okay, alright. Dan stay tune lah juga untuk lebih banyak update mengenai gel blaster daripada kami di Blastermania. Jangan lupa untuk subscribe kepada channel kami supaya anda tidak ketinggalan lah mana-mana update daripada kami, yang baik, yang tak baik pun kita akan beritahu ya. Okay? Dan Bad Ronin, terima kasih atas soalan anda. Sebab soalan anda lah memang saya rasa nak jawab sebenarnya, tapi dah tak ada orang tanya, saya malas lah nak buat video.
since anda dah tanya dan untuk update kepada anda semua, kita sebagai ataupun Blaster Mania sebagai peneraju Geo Blaster di negara ini, memang kita terpaksalah follow industri Geo Blaster yang ni ataupun evolusi yang ni yang telah berubah kepada permainan ataupun yang telah berubah kepada blaster-blaster jenis gas. Kita terpaksa follow. So tak boleh nak buat apa. Cuma kami harapkan anda semua yang memang memiliki lah ataupun bermain Geo Blaster yang ni yang memang dianggap sebagai illegal di Malaysia ni, kenalah berhati-hati dan juga janganlah tunjukkan di public, jangan macam tu. Try your best to stay low. Jangan nak tunjuk-tunjuk bermegah-megah ya, sebab ni memang illegal. Dan kalau anda berminat nak tahu kenapa dah illegal macam ni, Blaster Mania masih lagi nak melibatkan diri, ini kita buat video akan datang. Okay, so nasihat sekali lagi, kalau anda memang tak nak melibatkan diri ataupun tak nak melibatkan diri dalam masalah, try hindarkan diri daripada permainan yang ni sebelum dia menjadi legal. Memang ada sepasukan ataupun sekumpulan orang yang tengah berusaha dengan giat untuk men-legalizekan sukan yang ni. Kalau anda memang tak nak ada apa-apa isu sementara ni, jangan join dulu. Tunggu dia sehingga legal baru anda join lah. Okay. Dah panjang sangat lah video ni. Okay, saya rasa sampai di sini sajalah. Saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye. Thank you.